السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب pengarang الشيخ محمد Nawawi Umar Al-Bantani rahimahullahu taala katanya wa ta'limuha ma tahtaju ilaihi min furudil ibadati wa sunaniha, dan mengajarnya nya istri idafat masdar ila maf'ulihi ma tahtaja, mengajar apa dia, ma barang maf'ul bih kedua, akan barang yang berhajat ia ilaihi, yang berhajat ia isteri itu ilaihi, ila ma berhajat daripada mana, bayan min furudil ibadati, daripada sekalian fardu ibadat-ibadat, segala fardu-fardu ibadat. Mana contoh sembahyang, taharah, puasa, mandi wajib dan sebagainya tu, tu kena wajib tu. Sebab tu ilmu fardu ain. Apa-apa saja ilmu fardu ain. Dalam bab muamalat ke, dalam bab apa lagi? Macam-macam hak fardu ain. Hak jenis fardu ain. Okey, tasawufnya, akidahnya, fiqahnya dan sebagainya. Kita dah kata semalam dah, ciri suami yang soleh ialah dia itu faham agama dan juga mampu mengajar isteri. Ataupun kalau tak mampu, dia belajar, kemudian balik, dia mengajar isteri. Ataupun sama-sama belajar. Itu tiga tarik. Sama ada dia alim, kalau dia alim, dia wajib belajar, wajib mengajar. Yang dia akan hurai kot, tafsir lagi. Kalau tak, kalau tidak alim, dia dia belajar, lepas tu balik, mengajar pula ini. Ataupun dua-dua sekali belajar. Tu, okay. Tu antara cara-cara tu baguslah. Jadi kena pergi cari orang sebegitu. Sebab dia yang mentadbir agama kita. Sebab tu orang perempuan dilarang untuk menikah dengan orang musyrik. Kerana perempuan itu akan rosak dengan sebab rosaknya suami, dan perempuan itu akan baik dengan sebab baiknya suami. Okay. Jadi sebagus-bagus mana pun seorang isteri sebelum dia kahwin, alim jidan, tapi kalau suami dia besa-besa, dia tak akan jadi besa-besa. Ataupun suami dia teruk, dia akan jadi teruk. Okay. Wa sunaniha, Attah berkata furud juga mengajar sunat-sunatnya, sunat-sunat furudil ibadat, sunat-sunat ibadat. Sudut benda-benda sunat lah. Kelas bayang ke, puasa ke, sedekah ke dan sebagainya. Dia mengajar juga. Walau ghayra muakkadatin ay walau kanat sunanuha ghayra muakkadatin. Ghayra khabar kana mahdhuf taqdir, walau kanat sunanuha ghayra muakkadatin. Walaupun bukan muakkad. Sunat itu bukan sunat muakkad, dia ajar juga.
Eh? Ha, ajar. Mana yang bukan sunat muakkad? Ha, contohnya qabliyah ke, qabliyah yang bukan sunat muakkad, ha, dia suruh sembahyang. Dia ajar cara sembahyang. Ha. Eh? Ha, kena ajar tu bini cara sembahyang. Bukannya walaupun hatta walaupun isteri itu seorang, ha, seorang ustazah sekalipun, ha, dia kena tengok juga. Dia kena ajar juga. Dia kena tahu juga betul ke tak isteri aku sembahyang ni. Ha. Sebab tu tanggungjawab dia. Ha. Dan benda lain. Wa mimma yata'allaku bil haidhi. Ah tu, Atah bagi kata min furudhi. Ah lagi yakni wa ta'limuha ma tahtaju ilaihi mimma yata'allaku bil haidhi. Wajib juga belajar mengajarnya daripada barang yang bersangkut paut ia ia barang bil haidhi, dengan haid. Ha, ini wajib lelaki. Wajib sungguh. Ha, kena tahu. Sebelum nikah kena tahu ku hak haid. Jangan meredah ya. Ha, tu meredah ya. Ha, sebab apa kena kena tahu hukum hak haid? Yang pertama sebab Allah Taala wajibkan. Ha tu, ajar. Ha tu, tu yang pertama. Yang kedua sebab apa orang lelaki suami kena tahu bab haid? Sebab dia nak tahu bila boleh jima isteri. Ha, tu ya. Ha tu. Ya tu jelah. Sebab tu yang suami itu wajib mengajar ataupun tahu bab haid. Ha. Jangan rasa, tak apalah, bukan kaitan dengan aku pun. Suruh dia mengaji lah, aku tak mau ambil tau. Ha, tu kena ambil tau juga tu. Bila boleh, bila boleh jimak, boleh, bila boleh tak boleh jimak. Kalau hik, jimak lah kat hik, ijmak ulama' haram. Haram. Tapi kalau istihadah, ha, boleh. Istihadah boleh. Tapi kalau waktu istihadah, isteri minta uzur, ha, tu. Isteri minta uzur sebab dia istihadah, dia minta uzur daripada nak jimak, ha, tu tak nusyus. Sebab antara sebab yang boleh ditolak jimaknya seseorang suami itu, ha, salah satunya ialah kerana istihadah, ha. Tolak jimak bukan tolak mutlakan, ha, tu. Ada pun istimta' boleh lagi, ha, tu. Istimta' boleh lagi, ha. Ada pun jimak kalau minta uzur tak ada masalah. Kalau dia istihadah, dia minta uzur daripada suami dia, tak mau jimak, ha, tu. Tak boleh nak layan dan sebagainya, ha, tak apalah. Dia panggil tidak nusyus. Tapi istimtak kena lagi, boleh lagi. Yang tak bolehnya jimak je, ha, tu. Okay. Ha, tu wajib. Isteri pula, perempuan, perempuan lagilah wajib. Tak payah tunggu kahwin, wajib dah, ha. Sekarang wajib dah, okay. Nak tahu macam mana dia nak puasa, bila boleh puasa, bila boleh sembahyang. Kalau tak, berdosa besar, ha, tu. Selagi mana tak lepas fardu ain, tak fardu ain haid ni, makin tu dah dosa besar, dosa besar, dosa besar. Sebab apa? Menanggung kejahilan. Kena cepat-cepat alim bab haid. Bab haid 1000 muka surat Maulana tulis. Maulana Mansur Al-Hafiz buat syarah apa nama? Izalatul Iltibas. 1000 muka surat lebih. Tu pun mukhtasar dia kata tu. Sepatutnya 3000 lebih. Tu. Ada memang betul ya pun. 1000 lebih tu yang dia buat tu pun ada lagi benda yang tak masuk dalam tu. Ha, tu punya dahsyat tu. Buku hik. Hak yang dah mengaji hik pun pening, hak tak mengaji lagi pening. Hak tak mengaji tu dia rasa tahu dah. Dia rasa tahu dah. Oh, asal keluar tu hik lah. 30 hari keluar, 30 hari lah hik. Ada ni berlambak masyarakat. Ha, tak tahu tanggung dosa lah suami tu. Ha, pandai-pandai suruh kahwin, pandai-pandai lah. Pandai-pandai kahwin, pandai-pandai lah jaga di kubur sendiri. Wa min wujubi ta'atihi ta'ati zauj, dan juga daripada kewajipan mentaatinya, mentaati suami. Dia wajib ngajar juga. Fima laisa bima'siyatin, pada barang yang bukanlah ia barang itu bima'siyatin. Aika inan bima'siyatin. Adalah ia ia barang itu pada maksiat, bukan maksiat. Jadi dia wajib mengajar juga suami isteri dia itu terhadap perkara-perkara yang wajib dia taat kepada suaminya, selain suami itu tak suruh benda-benda yang melakukan maksiat. Ha tu. Eh, kalau bercanggah dengan hak Allah Taala, yang mana kalau tak buat itu berdosa besar, suami pula suruh yang sebaliknya, maka tak wajib ikut. Ha, contoh yang selalu dia buat ialah bila suami tak reti, jahil, isteri nak ngaji fardu ain di luar, minta izin suami, suami tak bagi, suami tak bagi, haram.
Dan pihak isteri pula boleh keluar sebab dia dipanggil maksiat, tak boleh ikut. Ha. Suami mengharamkan isteri keluar rumah mempelajari fardu ain padahal dia jahil, itu haram hukum dia. Ha. Haram hukum dia. Kemudian balik isteri pula boleh keluar, tak dikira nusyus. Ha. Sebab apa? Sebab kalau dia tak mengaji pun maksiat kepada Allah Ta'ala. Kemudian dia nak cakap ikut suami dia yang mengharamkan dia, yang tak bolehkan, yang tak bolehkan dia keluar. Ha, tak tak perlu ikut sebab tu maksiat. Ha, tu. Okey, tu maksiat. Kalau selain daripada maksiat, kena turut. Selain daripada maksiat kena turut. Ha, tu kena turut. Okey, benda-benda merepek, kadang-kadang benda tu, benda tu simple je. Kena turut dah. Selagi bukan maksiat tu kaedah besar. Selagi bukan maksiat, suami suruh jadi wajib. Selagi dia itu benda yang bukan kewajipan Tuhan, tu. Hatta kalau benda yang syarak suruh tu sunat, suami suruh lain, wajib ikut suami tu. Contoh apa dia? Contoh baca Quran. Baca Quran sunat. Baca suami panggil. Wajib panggil suami tu. Wajib pergi ke suami tu. Ha tu, kena wajib berhenti baca Quran. Kalau dia baca Quran juga haram. Ha tu. Semayang tahajud 1000 rakaat sebelum kahwin, lepas kahwin, tak boleh semayang langsung. Dia rasa rugi. Rugi apa? Layan suami tu pahala wajib. Ha tu. Sunat tahajud tu sunat ya. Semayang tahajud tu sunat ya. Ha tu. Suami panggil, wajib pergi. Masak, gunggang. Bihun sup. Ataupun masak nasi. Nasi apalah, kuah, lauk, macam-macam. Tiba-tiba suami panggil, wajib berhenti. Wajib berhenti. Sebab apa? Hak tu bukan benda wajib pun, masak tu. Jadi sebab apa apabila suami minta saja dia kena mari. Sebab apa? Sebab nikah ni, bila nikah suami isteri ni, gharat pertamanya ialah istimta' tu je. Hak suami yang nak dapat daripada isteri ialah hak istimta' tu je. Jadi apa-apa yang selagi bukan isteri buat perkara wajib yang Tuhan suruh, selagi tu selain daripada wajib, yakni sunat ke, dia buat benda harus ke, tapi suami panggil, suami nak, suami berhajat pada dia, wajib ikut. Jadi isteri ni dia beribadat selepas ikah dia, beribadat dengan suami dia. Sebelum dia kahwin, dia baca Quran 30 juzuk sehari. Tu. Dia puasa tiap-tiap hari. Dahsyat. Dia tahajud 1000 rakaat. Dahsyat. Dia berzikir la ilaha illallah 12,000 kali. Dahsyat sungguh lah. Sebelum kahwin. Perempuan. Tapi bila kahwin, tiba-tiba dia tak buat belaka. Sebab apa? Dia khidmat kepada suami dia. Rugi ke? Tak rugi. Lagi pahala besar. Yang dia buat tu semua sunat belaka yang sebelum kahwin ni. Tahajudnya, cekeraannya, zikirnya, puasanya, semua sunat ya. Tapi bila mentaati suami, suami nak, Allah wajib. Itu lebih utama. Nanti sehari dalam Tijan ni, adalah satu cerita yang mana seorang perempuan itu kaki ibadat. Kaki ibadat suami, apa, isteri tu kaki ibadat. Daripada pahisyak sampai subuh tak tidur. Sebab dia ibadat kepada Allah SWT. Suami, isteri. Tapi isteri dia ni, perempuan ni isteri yang solehah. Sebelum dia nak pergi sembahyang ataupun ibadat kepada Tuhan pahisyak sampai subuh, dia akan mempersiapkan diri dia secantik habis kepada suami dia, supaya suami dia tu berhajat kepada dia. Secantik habis. Kita ke. Baru kahwin ya cantik. Hari kedua dah selamat dah. Hari pengantin lah cantik. Traffic light. Muka traffic light malam-malam. Nak berhenti ke nak jalan aku pun tak tahu. Muka traffic light. Hari kedua, hari ketiga. Tak ada dah. Muka lagu tu. Muka cok pada. Hari sebulan lepas. Sebulan kemudian. Lagi teruk. Kau teruk. Tu masalah. Jadi kisahnya ialah sebelum dia nak ibadat pada Tuhan tu, dia akan pencantikkan, dia akan hiah kepada suami dia betul-betul. Sehingga guru kita kata bahawasanya
Isteri itu sepatutnya, semestinya dia itu di depan suami dia berhias-hias sehingga-hingga suami dia itu timbul rasa nak jimat dengan dia. Tu royah hiasan. Isteri itu mestilah hias kepada suami berpakaian yang menyebabkan suami itu rasa nak jimat selalu. Ha, tu bahasa dia. Walaupun dia tak berhajat pun. Ha, tapi pakaian itu dengan hasratnya kalau dia nak ginilah. Aku nak hias gini. Ha, tu. Jadi dia pun berhias kepada suami dia. Dia pergi kepada suami dia. Kalau suami dia berhajat, sila. Itu malam suami dia. Itu malam suami dia punya. Kalau suami dia tak berhajat, dia pakai cantik dah. Pakai habis cantik dah hiasan. Dia suami dia tak berhajat. Bila suami dia tak berhajat, selamat. Dia pun pergi beribadat kepada Tuhan daripada pahisyak bersungguh. Sebab apa? Suami tak berhajat. Habislah. Dia pergi berhajat pada Tuhan pula. Dia nak beribadat pada Tuhan pula. Tu. Oh, dahsyat tu. Dahsyat sungguh. Tu. Jadi, ciri-ciri isteri yang salihah ialah mereka itu berhias. Tolong tulis seorang Hazim. Macam biasa. Okey, ciri yang salihah, isteri yang salihah ialah dia itu berhias kepada suami dia. Tu. Bobik dia lagu mana? Bobiknya berhias itu seolah-olah apabila suami melihatnya berasa nak kepada dia. Tu. Bila tu? Semasa harian, semasa depan suami gitu. Tu, semasa depan suami gitu. Kita tak cerita lagi ada tiga pakaian bagi isteri tu. Tu relax nanti. Tu umum dulu. Okey. Habis. Itu lebih utama pada suami sebab suami itu ada hak istimta' dia kepada isteri. Akad saja sah, siap. Apa dia? Milik suami. Milik suami secara majazi, bukan hakiki. Majazi. Okey. Majazi ya, bukan hakiki. Hakiki lain. Hakiki Allah Taala lah. Tu, okey. Ni soalan ke apa? Jika suami kata awak tak perlulah pergi belajar ilmu agama tu face to face, belajar daripada rakaman atau video pun sajalah. Jika isteri mengatakan ayat tersebut dengan pergi kelas agama face to face, adakah isteri itu dikira nusyus? Macam mana? Jika isteri mengingkari perintah suami tersebut dengan pergi kelas agama face to face, adakah isteri itu dikira nusyus atau tidak? Bila kata benda yang wajib dipelajari oleh isteri fardu ain. Jadi mana-mana sumber hak dia boleh dapat untuk mengaji fardu ain dapat sudah. Maknanya suami suruh belajar juga tapi belajar ke online. Dia tak bagi keluar. Tak apa, asal belajar. tu asal belajar. Maknanya dah ada sumber untuk mendapatkan ilmu. Sudah. Isteri pun kena turutlah. Okey tak apa lah, nak buat macam mana. Tu sakit tu dah lagu mana suami lagu tu? Siapa suruh pilih suami lagu tu? tu. Pilihlah suami hak kaki ngaji, dia pun ngaji, kita pun boleh turut ikut sekali. tu. Suami kita pilih hak bukan kaki ngaji. Hak skrat-skrat ya. Mau tak mau ya. Nak main pun kelas-kelas hak kahwin ya. Kelas-kelas hak fardu ain tauhid pekah tersaw tak mau main hak kahwin dia nak laju. Bak kahwin, ngaji kita laju bak kahwin. Bak tauhid mereka tersok, tak apalah online dah. tu. Siapa suruh cari hak tu? Tu je masalahnya. Tu, okey. Maka pandai-pandailah mencari. Tu. Habis. Al-faslu thani. Okey, fasal yang kedua. Okey, fasal yang pertama habis dah iaitu hak-hak isteri yang patut wajib atas suami. Ni hak yang lain pula. Fasal yang kedua. Fi bayani huquqi zauji, pada menerangkan hak-hak suami al-wajibati yang wajib ia hak-hak isteri. Ala zaujati. Atas zaujah, atas isteri. Yang mana isteri ni wajib hak-hak suami tu dia tunaikan. Wahia, apa dia tu? Hukuk tu. Al-istiqnaful bayani jawabun amma yuqal. Wahia, dan bermula dia pengelalat. Dan bermula dia hukuk zauj, ala zaujah itu
ta'atu zauji fi ghairi ma'siyatin. Ah, lebih kurang ah. Ulang balik. Ta'at zauj, ta'at suami fi ghairi ma'siyatin. Ah. Ciri-ciri isteri yang salihah kedua ialah dia taat kepada suami yang bukan selagi mana bukan maksiat. Ghayah dia, ghayah dia. Walaupun benda tu nampak macam pelik sekalipun, selagi tidak membahayakan nyawanya, tak membahayakan akal dia dan agama dia, nampak pelik ni minta ni. Ha, wajib ke? Tu, eh. Tu dari sudut pihak isteri. Contoh. Contohlah, tok laki ni gila apa tau. Bangun pukul 3 pagi, gerak isteri dia, "Oi, pi buat TS tu." Tu. Aduh. Gila apa tadi? Mamun ke apa ni? Aduh. So buat char kway teow, TS pukul 3 pagi. Char kway teow, TS 3 pagi. Aduh. Eh, contoh. Ha tu, contoh tu. Isteri pun, "Uish. Ini pelik ni bini tok laki aku betul ke dak ni?" Ha. Dari sudut nisbah isteri tu, ha, tak apa buat jelah. Ha. Tapi nisbah suami tu takkanlah nak suruh pukul 3 pagi. Ha, tapi andai kata, andai katalah jadi sungguh benda gitu. Ha, buat ah, tak ada masalah. Ha, buatlah. Ha. Jangan bantah pula. Ha. Apa pukul 3 pagi tidurlah bang oi. Ha. Ha tu. Ha, try atas nanti bini. Tu. Buat benda plek-plek eh. Ha, dia orang mengaji ni, kalau mengaji, kalau nikah orang mengaji ni yang benda plek-plek eh. Ha. Nak test tengok. Ha. Orang perempuan ni lagu mana? Nak test perempuan akhir zaman lagu mana? Ha tu. Ha tu. Ha, buatlah. Lain kali buat dia kata masih pam TS saja nak test. Ha tu. Penat ku hajaklah hati tu. Hare betul tok laki aku ni. Nak test aku. Ha tu. Contoh. Ha tu. Jadi dia taat perkara yang walaupun pelik sekalipun, selagi tidak membahayakan nyawa, selagi tidak membahayakan akal, agama dan sebagainya, ha, tafadhal lah. Ni suami, ui, hampir saat kedai, seorang-seorang, ku 12 malam. Oi, tu bahaya, tak boleh. Ha, tu mengarut tu. Ha, tu tak boleh, membahayakan nyawa. Seorang-seorang pergi jalan keluar. Ha, tak boleh lah. Ha, ni yang benda mengarut, benda yang nampak macam pelik ni. Tapi asalkan dia tu bukan benda yang membabitkan, membahayakan agama dia, akal dia, nyawa dan sebagainya, tak ada masalah, tafadhal lah. Tu. Okay. Ha, terutama royah ulama' buatnya, royah ulama' buatnya ialah walaupun ha, dari sudut mana, bila-bila masa saja kalau suami berhajat kepada dia, wajib beri. Selagi tidak uzur. Eh, kalau uzur tak apalah, wajib beri. Oh, wajib beri. Sama ada melalui istimtak sahaja ataupun jimak. Tak mampu jimak, istimtak. Tak mampu istimtak, tak mampu istimtak, jimak apa? Jimak. Tak mampu jimak, istimtak. Hak tu. Oh, dia nak juga. Oh, tak apa lah. Buat macam mana? Tak boleh jimak tapi nak istimtak juga. Oh, sebab apa laki-laki ni ada hak dia? Laki-laki ni kalau tak dapat hak tu, dia naik sampai kotak. Oh, tu. Bila naik sampai kotak, dia menyebabkan marah. Ha. Lepas tu lah hadis sebut. Ha, tu. Kalau suami marah pada isteri, tak reda pada isteri, malaikat akan laknat dia. Sampailah suami reda semula. Sebab apa asal muasalnya? Asal muasalnya, air mani orang lelaki ni panas sifat dia. Air mani orang lelaki ni panas sifat dia. Bila dia rasa nak keluar, dia berhajat sungguh. Memang dia berhajat sungguh. Ha, tu. Dia berasa nak keluar air mani tu, dia akan berhajat sungguh. Tapi bila tiba-tiba isteri pula tak bagi dan sebagainya, dia akan tahan, memang tahan. Tapi naik ke otak. Bila naik ke otak, tak nyaman. Dia rasa serabut. Bila rasa serabut, tak kena. Mula nak marah. Ha, tu, okay? Ha, jadi itu dia punya ta'atu zauji. Ha, kena ta'at, kena ta'at. Ha, tu. Royahnya walaupun benda tu pelik sekalipun, selagi tidak bercanggah dengan agama, nyawa, akal dan sebagainya, yang benda bahaya-bahaya tu lah, maqasid syariah tu. Ha, silalah. Tu. Ha tu. Okey. Tiba-tiba apa dia? Suami minta, "Oi, hang pakai seksi sekali. Aku nak tengok sat." Ha. Pelik tak? Pelik eh. Bahaya agama tak? Tak ada. Nyawa tak ada. Akal tak ada. Ha, sila. Ha tu. Awak pelik ni, tok laki aku. Ha, nak buat macam mana?
Oi, tu laki ustaz pun lagu tu. Ha, lantok hang lah ustaz ke askar ke apa ke. Dia tu dia orang laki. Dia orang laki gitulah. Dia gila sikit. Nak buat macam mana? Asal jangan cerita kat orang sudah. Cerita kat orang tak boleh. Ya? Hubungan dengan suami isteri kalau cerita kat orang secara tafsil, haram. Kalau cerita kat orang secara umum, makruh. Menjatuhkan muru'ah. Oh, tak apa. Walaupun laki bini ustaz, ustazah sekalipun. Eh, minta apa lek ustaz ni? Aku ingat ustaz ni warak-warak apa? Dia main depan perempuan habis dah. Aduh. Dia buka kitab tafsir Ibn Kasir ke? Tuhfatul Muhtaj ke? Apa Muhtaj ke? Umdatul Muhtaj daripada hujung sana apa hujung sana ke? Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Lima, dua rumah gabung punya panjang Musnad Ahmad tu. Baca hak tu pun. Kalau main depan perempuan, habis. Aduh. Aduh. Okay. Okey, hari itu tu yang kedua, ciri-ciri isteri solehah pada hari ini. Wa husnul muasharati, dan baik baik hubungannya dan baik muasyarah, baik pergaulan. Nah, baik pergaulan. Nah, jadi isteri solehah yang ketiga pada hari ini ialah baik pergaulannya. Apa? Yakni baik tutur katanya. Tutur kata kepada suami kena lemah lembut. Macam itu suami kan? Ha, ni isteri pula. Kena lemah lembut. Ha. Tak boleh naik suara. Tak boleh naik suara. Baik orang tanya. Eh, hey, naik suara kalau nak selora, nak melawak boleh tak? Ha, boleh. Ha. Saya saja naik suara tu bukan sebab menyakiti suami. Tak, dia nak melawak. Ha, tak apa. Ha, tu. Kan melawak kadang-kadang tinggi suara sikit kan? Ha, tak apalah tu. Ni yang tinggi suara tu yang menyebabkan menyakiti hati suami. Ha, tak boleh. Nah, itu husnul muasyarah. Iaitu baik pergaulan dengan makna tutur kata yang baik, lemah lembut, tidak meninggikan suara. Meninggikan suara pun atas dasar kalau melawak, silakan. Ha, duk kejar bini, laki bini duk kejar-kejar, suami isteri duk jerit-jerit. Ha, tak apalah tu. Tu melawak. Ha, tu. Okey. Dan yang keberapa lah isteri yang apa kira ni hari, Hazim tolong tulis eh. Saya pergi post kat Ana. Ana post dalam Facebook. Dan lagi satu, bila dia muasyarah dengan laki dia, bergaul dengan laki dia, bercakap, bila bercakap mesti pandang, mesti pandang. Mesti pandang suami, jangan belakangi suami. Ah tu yang seterusnya. Bila kita bercakap dengan suami, tok laki kita, jangan kita membelakanginya. Ah, contoh dia. Contoh suami panggil kat sana. Kita duduk masuk kan contoh. Dia panggil. Ha ya. Ya gitu. Ha tu. Oh ha ya gitu ya. Ha. Pusing badan tu, pusing badan, posisi tu. Pusing badan, hadap muka, apa dia? Ha. Ha. Dan itu satu. Dan bila nak sahut, dia punya sahut seruan suami tu bukan pi jerit pula. Ha bang oi. Kenapa? Oh yo. Ha tu. Ah, dok, dok, gigi ke dia? Gigi ke dia? Stop sat lah benda buat tu. Tutuplah api sat. Gigi ke dia? Ha, ada apa? Ha. Gitu. Ha, tu, okey. Kalau suami panas baran, bagaimana isteri nak bersabar dalam mentaatinya? Allah. Sat dia ada nanti. Ha, tu. Ada. Bukan suami panas baran ya. Ha, tu. Lebih pada panas baran. Ha, tu. Ha, tu nanti ya, nanti. Ada dalam kitab ni ada. Tak apa ke kalau si isteri yang kahwin dengan suami muda? Tak apa ke kalau dia panggil suami dia adik atau dedik? Aduh. Aduh. Tak tahu kat hangpa lah nak panggil apa pun. Tu tak sebut lagi lah bab panggilan tu nanti ya. Kita sebut ikut bab ni. Okey, ikut bab ni. Supaya kita jalan kitab sambil syarah. Ni duk bersyarah, syarah kitab duk satu line gitu bila nak habis. Eh. Ah tu tadi. Jadi bila kita sahut, yang pertama tadi cakap lemah lembut, yang kedua ialah apa nama tu tadi? Sahut seruan suami dengan memandang posisi-posisi badan dan muka tu ke dia. Dan bukan dengan jerit, gi ke dia. Ah tu ketiga. Gi ke dia. Nak apa dan sebagainya. Ah silalah. Ha tu. Tu husnul muasyarah. Begitu juga lah dengan suami. Ha tu. Suami nak cakap dengan isteri, jangan pelangi isteri.
hadap depan. Itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dia bercakap dengan orang, dia tak macam tu. Dia hadap semua badan dia, posisi dia ke orang tu. Walaupun hanya jawab salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ni assalamualaikum, waalaikumsalam. Kawan guru kat sana, kita pandang sana. Itu bukan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi laki bini lah. Laki dia sujud suami, kalau bercakap dengan isteri pun kena pandang sama isteri tu. Dan juga isteri bila sahut seruan, satu kena pandang posisi dia ke dia dan juga gi ke dia. Jangan pergi menjerit pula, ha ada apa? Eh. Boleh buat ke ni? Tu. Kena buat ah. Nanti akhir kitab ni kita tengok berapa ciri-ciri yang ada yang sepatutnya kena ada pada isteri dan suami. Lepas tu ukur sendirilah nak kahwin ke tak. Tu. Tu. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullah taala, wa taslimu nafsiha ay nafsi zaujah ilaihi ila zauj Allah, dan menyerahkan dirinya, diri isteri kepadanya, kepada suami Allah. Ni ha, ciri-ciri suami isteri solihah, bukan suami, ciri-ciri isteri yang solihah yang seterusnya ialah menyerahkan badannya kalau tidak ada uzur. Tu. Kalau tak ada uzur, silah. Ibaratnya isteri ni get ready, dia panggil. Walaupun suami tu pergi kerja dah, get ready. Selagi tak uzur, get ready. Mana tahu satgi tiba-tiba dia balik, dia minta nak buat apa? Tu. Tu. Selagi dia tu tidak uzur, get ready. Every day, every second, dia panggil. Walaupun kawan tu dah pergi kerja dah, tok laki pergi kerja dah, mana tahu tengah hari dia minta. Kita tahu. Get ready je lah. Tu. Okay. Tu bahaya ah, tu. Tu payah tu. Dan kadang-kadang suami ni dia tak nak jimat pun, dia nak sentuh je. Ataupun dia panggil istilah kita lama, dia nak apa? Apa istilah dia? Allah, kitab muhimah tu. Dia istilah. Dia nak sentuh ke? Dia nak jamah. Ha, jamah. Okey. Dia nak jamah ke? Dia nak sentuh ke? Ha, ikut dia bila-bila masa. Ha tu. Kat dalam rumah tu. Jangan pula kata, abang ni gatal kau. Oi, memang kahwin nak gatal pun. Aduh. Aduh. Kalau kahwin tak mau gatal, hampir kahwin dengan jin lah nak. Aduh. Pi kahwin dengan tiang. Dia tak kacau hang pun. Aduh. Ha, tu. Ibu bapa, contoh dia buat tengah buat kerja, dia mai kita. Ha, dia pegang, sentuh kita dan sebagainya. Menjamah kita dan sebagainya. Ha, biar kat dia. Aduh. Biarlah kat dia. Eh, kata, gatal bang eh. Tak malam ah. Eh, jangan. Ha. Ya. Ha. Serah badan mutlaqan bila udhrin, kalau tak ada uzur. Kalau ada uzur lain lah. Ha, ada uzur tu nisbah suami pula kena kesian. Jangan duk piti bai pula. Ha, tu. Ha, tu. Taslim nafsiha. Serah diri. Bulat-bulat. Aku terima nikahnya. Sah, sah. Apa sah? Aku tosh. Apa sah? Tu. Sah tak? Sah. Apa sah? Yakni aku serahkan segala-gala badan aku ni daripada hujung rambut sampai hujung kaki kat dia. Eh, kalimah sah tu banyak oh boleh buat tu kita. Apa maksud kalimah sah? Sah nak nikah tu. Oh, macam-macam. Tu satunya, iaitu sahnya daripada hujung rambut sampai hujung kaki aku serah kat dia kalau tak nak uzur. Kalau ada uzur tak apalah. Sama ada uzur yang haid yang haram tu ataupun uzur dari sudut dia sakit kau tak larat kau dan sebagainya, yang uzur dia ada berbelas-belas yang disyarahkan, yang disebut dalam hasiah Bayjuri. Ha tu. Uzur yang mana suami kalau isteri tak layan dia tak berdosa, tak nusyus. Ha tu. Ada belas yang selain pada haid. Salah satunya istihadhah, sakit, kemaluan kemaluan suami terlalu besar. Tu. Kemaluan suami terlalu besar. Oi, tak mau jimak sebab apa? Sakit. Ha. Boleh, tak ada masalah. Tu. Habis. Jadi serah diri. Ha, serah diri. Nanti dia sudah detail lagi lah. Ha, jadi tu tanda yang seterusnya. Serah diri mutlaqan kalau tidak ada uzur. Okey. Sama ada serah diri tu ala sabilil jima' aw istimta'. Ha. Ini kan boleh. Saya kata jauhi perkataan. Ha. Okey.
ciri-ciri isi solehah seterusnya. Jauhi perkataan gatal ya abang ni. Jauhi. Okey. Jauhi. Gatal ya abang ya. Setupak tu buat kerja. Ha, jangan. Ha, tu ciri seterusnya. Jangan kata gatal ya abang. Memang nikah nak gatal pun. Kalau nikah tak gatal mampuslah. Nikah dengan tiang. Isteri nak keluar memperjuangkan Islam politik dengan usrah dan tidak diizinkan suami. Kalau keluar juga, jatuh nusyus tak? Fardu ain ke tak? Kaedah lagi tu ya. Keluar sebab apa? Keluar, kalau belajar apa? Fardu ain ke tak? Kalau fardu kifayah, isteri, suami tak bagi, tak boleh. Kalau fardu ain, suami tak bagi. Halkan eh, suami jahil, tak boleh. Kalau suami alim, dia nak keluar fardu ain. Nak keluar mengaji fardu ain, suami alim, dia tak bagi. Tak boleh lah, tak payah keluar. Mengaji apa, Fekah? Tak payah keluar. Sebab apa? Dia alim dah. Ha, tak apa, dia boleh mengajar dengan dia. Boleh mengaji dengan dia, tak apalah. Dia halang, tak apa. Ni suami jahil, halang pula isteri keluar nak mengaji fardu ain. Tak boleh. Ha, jadi, hak ni yang soalan tu. Ha, adakah dia tu fardu ain? Adakah dia tu perkara daruri? Ha, lagi satu, boleh keluar tanpa izin suami. Kalau dia itu perkara yang daruri. Darurat. Terbakar rumah ke? Takkan nak tunggu suami dia cakap pula. Eh bang, boleh keluar rumah ni terbakar. Eh takkanlah, memang keluar lah. Benda darurat tu. Jadi soalan tu berbalik kepada tu. Adakah hak yang usrah-usrah dan sebagainya tu wajib atau tidak? Benda yang fardu ain atau tidak? Jawab sendiri. Tu. Okay. Mana dia? Habis eh? Jadi secara tafsir tu kita bagi tu. Yang akhir sekali yang kita ingat tadi, iaitu salah satu tanda isteri salihah ialah tidak kata kepada suami gatailah bang. Tu dia Azim. Azim balak. Kemudian kata musannif rahimahullah taala, wa mulazamatul baiti, dan mulazamah yakni sentiasa al-baiti, rumah, yakni sentiasa berada di rumah. Okay. Berada di rumah suami. Ni kalau tak kerja lah. Okay. Kalau kerja lain cerita. Maksudnya dia tidak keluar sesuka hati, dia tidak keluar merata-rata tanpa hajat yang perlu. Duk rumah. Jaga. Tu jaga harta suami dia, jaga elok-elok, kemas rumah elok-elok. Tu mulazamatul baiti. Tu ciri isteri salihah. Iaitu melazimi rumah. Iaitu duduk di rumah. Tu dia. Ciri isteri salihah yang seterusnya ialah duduk di rumah. Dia tidak akan keluar rumah kalau tidak ada hajat yang perlu. Dia keluar. Duduk dalam rumah. Alah kerja lain lah. Kerja memang kena keluar. Tu. Tapi kalau dapat isteri yang tak kerja lagi elok. Tok guru memang banyak isteri dia tak kerja, dia tak bagi kerja. Duduk rumah. Bila aku balik, bila tok guru balik, bila suami balik, ada dah kat rumah. Taklah bertemu masa. Tok guru khabar kalau nak kerja juga, cari kerja hak sama-sama. Sama-sama balik, sama-sama pi. Jangan tempat beza-beza. Bahaya. Tu kata tok guru lah. Kita mengaji tok guru cakap itu, kita cakap itu. Kita ambil pedoman. Banyak tok guru ataupun orang-orang lain, dia punya bini dia tak kerja. Banyak itu. Kalau kerja pun sama-sama. Jarang sekali lah nak beza tempat. Jarang. Ada tu ada, tapi jarang. Yang biasanya, yang banyaknya tak kerja ataupun sama-sama kerja di tempat yang sama. Tu je. Tu. Habis. Wasiyanatu nafsiha, dan jaga dirinya, diri isteri itu, min antu ti'a firasyahu ghairuhu. Daripada bahawa di susah juga terjemah ni. Terjemah lugawi itu diwatikan firasyahu, diwatikan katil suami iaitu ghairuhu, akan orang lain daripada suaminya. Apa tutik di sini? Iaitu orang lain, orang lelaki ajnabi lain masuk di katil bilik suami dia tanpa izin suami. Jangan. Ciri-ciri isteri salihah yang seterusnya ialah dia menjaga
daripada masuknya ajnabi lain tanpa izin suami, walaupun ajnabi tersebut orang yang terdekat dengan suami dia. Jangan masuk. Tu. Okey. Masuk rumah pun jangan, lagi-lagi masuk kat katil, masuk kat bilik. Allah hak tu fitnah besar tu. Sampai masuk bilik, sampai masuk katil, suami tiba-tiba balik, tengok, ai, apa rasa? Ha, macam drama-drama lah. Apa rasa? Ha, tu. Kalau suami tu sebelum kahwin lagi, kata tak payah kerjalah. Jadinya tak perlulah isteri tu nak sambung belajar tinggi-tinggi. Kerja ke belajar? Kerja ke belajar tu? Ha, tu. Kerja lain, belajar lain. Dah kalau belajar tinggi-tinggi, suami tak bagi, boleh ke? Suami tak bagi, kena turut ke? Kita tanya pula, belajar tinggi-tinggi tu apa makna dia? Belajar tinggi-tinggi dengan makna belajar fardu ain ke? Kalau dia halang hak tu, tak boleh lah. Kalau belajar tinggi-tinggi dengan makna CJ, CJ tak wajib. CJ tak wajib. Yang wajibnya belajar. Aku tak bagilah ambil master contoh. Boleh tak? Boleh. Sebab apa? Master bukan wajib pun. Yang wajib belajar. Master tak semestinya belajar. Bahkan orang ambil master PhD bukan belajar ingat pun. Kaji je. Keluar-keluar grad. Ho, aku ni ulama. Hal tu ya. Orang masuk master PhD dia tahu lah. Dia bukan belajar pun. Dia kaji. Ha, tu dia kaji je. Suami tak beri lah. Kamu master PhD. Kena teruk dah. Ha, kena teruk. Sebab apa? Bukan wajib pun ambil sijil tu. Yang wajibnya belajar. Kalau dia halang benda yang wajib belajar, tak apalah. Hak tu tak boleh lah. Ha. Ambil sijil, hak tu tak ada, tak ada masalah. Ambil sijil tu bukan benda yang wajib. Ha. Okay. Ha, sama jugalah kerja. Suami tak bagi kerja dah. Ha, kena berhenti. Ha, tu. Eh. Habis. Ha, jadi suami isteri-isteri solehah dan seterusnya ialah dia tidak bagi seorang ajnabi pun walaupun yang terdekat dengan suami tanpa izin suami masuk ke rumah. Tak boleh. Hatta apatah lagi dia masuk di dalam bilik suami dia. Allah hatu tu fitnah. So, tu kena jaga. Perempuan kena jaga. Walihtijabu an ru'yati ajnabiyin. Seterusnya. Oh. Banyak oh perempuan tu. Dia lagi dia akan huraikan secara tafsir. Empat muka surat. Empat muka surat suami terhadap isteri. 12 muka surat isteri kepada suami. Banyak isteri lagi. Banyak isteri lagi. Kena perdebang, perdebang, perdebang. Tepek tepala, tepek tadi. Kena satu-satu. Ha, itulah dia panggil mengaji. Kalau ceramah dia ikut sedap. Ya. Oh, apa dia? Apa dia? Cinta remaja. Oh, forum cinta remaja. Oh, ramai. Ngaji tak mau pun. Ramai lah. Kalau set Uniza buat. Set-set cinta ke cintun-cintun. Tengok lah. Ramai nak main pun. Tapi bila tak lelaki, haram tak main pun. Tu. Eh. Kalau set-set cinta-cintun ke apa-apa tajuk pasal cinta-cintun ke. Jemput pula hak gitu gini. Miak. Ha, ustaz ke ustazah ke. Penuh dah dewan tu. Tapi mengaji tak mau pun. Sebab apa? Ceramah sedap, gelak, huha huha, isteri solehah, balik-balik update status. Itu. Itu. Ngaji hal macam ni, mampu eh, tak ada orang main ah. Itu. Nak tahu mana halal, mana haram, nak tahu walimah lagu mana hak betul, mana mana tak betul. Nak tahu lagu mana kali hari pertama dia tu bila dah akad sah dah lagu mana yang nak ajak bini dia. Tak mampu tahu dah tu. Eta nak kahwin dia, alhamdulillah, Baitul Jannah. Tu Baitul Jannah apa? Baitul Nar. Tak mau ngaji kalau Baitul Nar bukan Baitul Jannah. Okey. Habis. Nah, jadi apa dia tadi? Wal ihtijabu dan tutup. Ihtajaba yahtajibu ihtijaban. Tutup. Maksudnya memang tutup pun. Ada terjemahan tu. Ah, kita tengoklah tutuplah tu. An ru'yati ajnabiyyin daripada melihatnya orang ajnabi. Allah. Stepek lagi. Li syai'in bagi suatu min badaniha badani zauji. Badaniha badani zauji. Umum tu. Umum tu. Eh. Jadi ciri-ciri isteri solehah yang seterusnya ialah dia menjauhi diri daripada ajnabi.
tanpa hajat. Jauh. Kalau ada hajat, tak apalah. Mana hajatnya? Mesyuarat, jumpa doktor, jual beli, hak tu kena lah rapat. Hak tu pun nak jauh gila lah panggil. Tu. Tu kena mengaji pekoh. Mengaji pekoh, pekoh kata haram melihat perempuan walaupun tidak naik syahwat sekalipun tanpa hajat. Melainkan ada hajat baru boleh tengok. Ha, tu dalam pekoh tu. Haram tengok perempuan walaupun bukan bahagian aurat. Bahagian aurat haram lah. Bukan bahagian aurat sekalipun walaupun tak naik syahwat, haram. Aduh. Tanpa hajat. Ada hajat? Ha, tak apa. Mana hajatnya? Ha, ulama istisnakan illa perubatan, muamalat, nak mesyuarat ke, apa benda yang berkaitan dengan muamalat lah. Ha, tu tak apa. Nak kerja, ha, tak apalah. Nak kerja mesti kena tengok dia, nak hantar kertas ke apa, dokumen. Takkan duduk macam tu, eh mana ada. Tu. Ha, tu. Jadi dia menghindari diri. Dia tutup habis daripada boleh memandangnya ajnabi kepada dia. Ha, tu ciri isteri yang solehah. Isteri yang solehah yang pertama berdasarkan ibarat ni, dia menutup aurat dengan sempurna. Satu. Dan dia menjauhi diri daripada dilihat oleh ajnabi dengan tanpa hajat. Ha. Ni bukan tunggu kahwin ni. Sebelum kahwin pun kena ada dah. Ha. Ini mai nak tunjukkan diri. Oi, aku nak tunjukkan ni, aku suka dia, rasa nak tunjuk sikit, cakap apa lebih kurang sikit tanpa hajat. Ah, ha, masalah. Ha, tu. Dia tidak ada sifat-sifat perempuan yang solehah. Perempuan yang solehah dia akan hindari diri daripada ajnabi tanpa hajat. Tutup aurat dengan sempurna. Dan lagi ciri-cirinya ialah dia tidak memperlihatkan gambar-gambarnya di media sosial. Okay. Dia tidak memperlihatkan gambar-gambarnya di media sosial, yang mana di media sosial itu penuh dengan ajnabiyah yang bakal melihat dia. Illa bihajatin, kecuali hajat. Mana nak niaga? Niaga nak tahu bos dia. Ha, kena letaklah gambar. Kalau tak, membohong. Ha, dan sebagainya lah. Selain daripada tu, tak payahlah duk post. Post benda. Dia post sebab apa? Dia tak tahu syahwat laki lagu mana. Dia tak tahu. Kalau dia tahu syahwat laki lagu mana, dia bukan takat nak, dia bukan kata tak mau post. Dia delete terus apps tu. Punya bahaya laki-laki. Royohnya walaupun ustaz kali pun bahaya. Ha, tu. Ha, tosahlah. Duk heboh gambar tu, tak payah. Ha, tu. Bila ada perasaan gitu, maknanya dia ada perasaan malu yang tebal. Bila perasaan malu yang tebal, dia nak buat benda-benda apa yang berkait dengan ajnabi tanpa hajat, dia akan malu. Dia akan rasa, tak payahlah. Malu. Kalau dia rasa, biasalah. Aku tutup aurat elok dah. Ha, ni kitab ni bukan sekadar untuk nak taat pada Allah, tapi nak jadikan diri orang warak, orang yang jaga agama. Tu. Ini suka-suka nak sembang lelaki. Oh. Lelaki pun layan. Layan. Apa lagi? Kan? Wal a'yadzu billah belaka. Jadi dia tutup semua. Walau royahnya, walau wajhaha wa kaffaiha. Lagi ke atas. Aduh. Walau wajhaha. Tu. Ai walau kana syai'u min badaniha. Ikut betul ke tu? Cara takdir tu. Kita pun dah hilang dah takdir. Baca kitab ni. Walau wajhaha ai walau kana syai'u min badaniha wajhaha abudilah. Diskaun-diskaun gitu. Walaupun wajahnya, wakafaiha, dan tapak tangannya tutup juga, kena jauh pada ajnabi juga. Allah hak ni ni. Kalau atas pandangan muktamad, keseluruhan tubuh dia adalah aurat depan ajnabi. Kalau nak pakai hak tu, alhamdulillah, afdal.
Dia orang nak pakai muka, ha? Kecuali muka dan tapak tangan boleh tak? Ha, okeylah, tak apalah. Tapi janganlah dekat-dekat dengan ajnabi. Jangan menunjuk-nunjuk kepada ajnabi tanpa tanpa hajat. Jangan duk pergi pertunjukkan muka. Pertunjukkan muka ataupun tapak tangan tu tanpa hajat. Hatta dengan gambar sekalipun. Ha. Ha. Ini payah orang nak jaga. Payah. Sorry to say. Payah nak jaga. Kita tengok banyak. Tengok banyak. Kadang hak mengaji agama dah tak reti bab ni. Bukan tak reti, dia susah. Dia susah, dia susah. Bukan tak reti, orang tahu kan. Siapa tak tahu. Dia tahu tapi susah. Dia nak buat tu payah. Dia nak juga blut. Payah. Dia rasa dah bertobat dah. Dia mari balik. Cucuk balik. Mpus lah. Tu. Sebab fitnah wanita lebih besar. Ha. Dia punya tubuh wanita tu, dia panggil tubuh wanita tu zinah. Perhiasan semuanya. Perhiasan semuanya. Sebab tu, syahwat naik. Orang laki-laki, syahwat dia naik dengan pandangan saja. Tak sentuh lagi pandangan dia. Tapi orang, ghalib lah ghalib. Alasabila ghalib lah. Tapi kalau perempuan, dia boleh juga bersyahwat dengan mata hanya tengok tapi jarang. Yang banyaknya ialah dia naik syahwat tatkala seseorang menyentuhnya. Ha, tu lebih banyak. Tu lebih banyak. Dia kalau dari sudut tengok orang lelaki, tak berasa apa sangat, tu biasa dah. Walaupun ada lah hanya syahwat tu, tu tak apalah. Yang banyaknya, yang banyaknya ialah dia sentuh baru ni syahwat yang betul-betul syahwat. Sebab tu kalau mengaji dalam bab jimak tu, dia kena ada muqaddimatul jimak bagi perempuan sebab dia tak ni syahwat dadak itu dak. Dia kena sentuh-sentuh dulu. Dalam hadis sebut al-kalam wat taqabul. Dia kena bercakap berasmara dana dengan at-taqabul, cium-ciuman dulu. Sebab apa nak ni syahwat orang perempuan tu? Kita orang lelaki dah naik dah. Tengok pun habis selesai. Tinggal nak selesai. Kalau buat video untuk promote barang, contoh buku, kena mereka sendiri. Promote barang tak apa lah. Buat macam mana nak tahu tuan dia. Tu. Kalau ada ikhtiar yang lain, lagi bagus. Kalau tak ada sangat, kena tunjuk kau. Tak apa, nak buat macam mana. Lagi satu, orang yang jual tudung. Nak jual tudung tu tak payahlah pilih orang. Muka dia tu jadikan patung je. Ni pilih hak cantik-cantik. Masuk kat status aku pula tu. Tak payah, kena patung sudahlah. Banyak lah kita tengok, ada seorang dua saja yang jual tudung yang muka dia buat patung. Sebab apa? Sebab kalau guna orang, mesti orang tu cantik yang bohong lah. Orang tu hitam, bohong. Mesti cantik punya. Bagus punya. Sebab apa nak promote tudung? Mestilah orang tu cantik, pakai pun cantik. Oh, bersihnya muka. Dia tengok muka lah orang lelaki, tak tengok dah tudung tu. Nak promote kan orang hitam. Tapi orang lelaki tengok sekali. Boleh habuan? Tu kena mengaji juga. Bab muamalat. Nak bisnes-bisnes lah, carilah keberkatan bisnes tu. Jangan main bisnes asyik untung ikut aku. Tu. Ni, wala wajha wa kafaiha. Abah tu tok guru banyak isteri dia tutup dah. Niqab terus. Tambah-tambah fitnah zaman sekarang. Ulama Yaman memang ambil mazhab ni dah. Dia kata fitnah zaman sekarang cukup hebat. Memang wanita kena tutup pada atas sampai bawah, tutup semua. Tak boleh dah buka. Buka bahaya. Tambah ada gambar pula, bahaya. Tu zaman sekarang.
Idzin nadharu ilaihima wallahu ta'ala alam. Sambung pula pada esok hari insya-Allah ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna warzuqna fahma wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.